Pada malam ini kami di peringkat kepimpinan UMNO bahagian Tangga Batu dan juga semua pengerusi-pengerusi PDM serta ketua-ketua UMNO cawangan telah mengadakan mesyuarat bila mana kita telah diminta oleh pucuk pimpinan Barisan Nasional terutamanya Presiden Parti UMNO untuk kita memberikan laluan kepada komponen Barisan Nasional iaitu Parti MCA untuk bertanding dalam pilihan raya umum yang ke-15 ini. Kami telah sepakat untuk menerima sebulat suara keputusan yang telah dibuat oleh Barisan Nasional Malaysia untuk meletakkan calon MCA di dalam Parlimen Tangga Batu. Kerana sebagai ahli parti dan sebagai pendukung kepada Parti Barisan Nasional ini, kami bersedia siapa saja yang diarahkan oleh pucuk pimpinan untuk bertanding di kawasan parlimen ini, kita akan bekerja keras dan kita akan memastikan kemenangan Barisan Nasional. Apa yang penting pada kita bukan calon itu sendiri tetapi parti yang diberikan amanah iaitu Barisan Nasional untuk memenangi pilihan raya umum yang ke-15 ini, terutamanya Parlimen Tangga Batu, bagi kita menyumbang kepada pembentukan kerajaan persekutuan nanti. Yang penting kita nakkan bahawa kerajaan yang akan dibentuk selepas 19 November nanti adalah kerajaan Barisan Nasional yang boleh membela untuk nasib rakyat keseluruhan di negara kita dan sebuah parti yang meletakkan semua rakyat ataupun bangsa kaum di dalam Barisan Nasional ini. Kita bersedia mana-mana kaum diberikan mandat untuk memimpin ataupun untuk dicalonkan sebagai calon dalam pilihan raya di kawasan Tangga Batu ini, kita sentiasa bersedia. Dan saya yakin rakyat di Tangga Batu memilih Barisan Nasional kerana di dalam Barisan Nasional kita ada keperbagaian bangsa yang akan membentuk sebuah kerajaan bagi membela keseluruhan rakyat di negara kita.